Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Bertemu kita kali kedua ini untuk siri PKS dan kesempatan tunai ya. Kali ini saya akan membincangkan beberapa langkah yang boleh diambil usahawan dan PKS ya. Bagaimana menghadapi kesulitan tunai. Cuma fokus kita kali ini adalah berjimat dan berhemat ya. Saya ada sebanyak 7 tip ataupun langkah mudah yang PKS boleh buat dalam menghadapi kesulitan tunai. Perkara pertama yang boleh dibuat adalah membekukan allowance ahli lembaga pengarah dan juga kumpulan pengurusan. Jadi kalau kita lihat Pak Menteri pun boleh tak ambil gaji, berkorban untuk negara. Banyak syarikat juga ahli lembaga pengarah dan pengurusan berkorban untuk negara. Bagaimana dengan firma PKS? Ini kepimpinan mulia teladan. Jangan kita nak lihat hanya potong gaji orang bawahan, tapi pengurusan atasan masih nak hidup mewah dan sebagainya. Jadi antara elok-elok lembaga pengarah dan pengurusan ni adalah kehadiran lah, adalah mesyuarat lah, ada kederaan dan sebagainya. Jadi mereka boleh buat keputusan. Ada dua. Yang pertama sama ada potong allowance, bekukan allowance. Yang kedua mereka boleh sumbangkan allowance ni ke dalam satu tabung yang diguna untuk membantu organisasi atau membantu pekerja dalam organisasi. Okey, apa langkah kedua adalah kita boleh potong gaji kumpulan pengurusan. Gaji kumpulan pengurusan ni CEO dan sebagainya memang agak tinggi ya. 5 kali, 10 kali, 15 kali, 20 kali lebih tinggi daripada gaji pekerja bawahan. Jadi potonglah sikit untuk organisasi ya. Untuk kelangsungan organisasi dalam keadaan sekarang semua orang susah, pengurusan atasan pun kena susah sikit, pekerja bawahan pun kena susah sikit banyak. Yang ketiga, apa yang kita boleh buat? Hentikan belanja-belanja tak perlu. Biasalah kadang mesyuarat ada makan minum, mungkin kita hentikan. Sebulan sekali, 2 bulan sekali kita hantar pekerja kursus, bengkel di luar, di hotel, kita hentikan. Belanja-belanja yang tak perlu ni, yang kurang penting ini, kita hentikan buat sementara waktu selagi keadaan syarikat belum pulih. Apa yang seterusnya? Kurangkan belanja operasi ya. Contoh yang paling mudah nak kurangkan belanja operasi ya, kalaulah lokasi tidak penting kepada organisasi sebagai contoh. Jadi kalaulah firma boleh berpindah ke lokasi yang kata sewa yang lebih murah dan sebagainya, itu sebagai satu contoh. Kalau kita tengok bil-bil semasa elektrik, air dan sebagainya, kat mana boleh jimat lagi ya? Pakai aircon, boleh kurangkan aircon, naikkan suhu sikit ke, pakai kipas ke, contohnya guna kipas dan lain-lain. Jadi perkara tip langkah yang kelima adalah mungkin dalam keadaan sekarang ialah kadang-kadang pekerja bawah ni dia mengharapkan kerja lebih masa ataupun overtime OT dah. Dalam keadaan sekarang kerana firma yang penting adalah untuk survive, untuk terus hidup dalam keadaan ekonomi bermasalah. Elakkan kerja-kerja lebih masa. Jadi ini nak kena faham lah, kena bincang elok atau kumpulan pengurusan dengan pekerja bawahan. Jadi perkara yang keenam adalah mungkin jadi kalau keadaan mendesak lagi, apa nak buat? Mungkin sama ada pengurusan atau pekerja boleh ambil cuti tanpa gaji sehari seminggu. Kalau kumpulan pengurusan sehari seminggu, tak banyak mana terjejas pun. Dia punya gaji dan allowance dan sebagainya. Tetapi kalau kumpulan pekerja, kalau kita bagi cuti sehari seminggu, maka mungkin mereka dapat lebih kurang 12 hari sebulan. Harap 12 hari sebulan tu dia boleh guna, pekerja bawahan ni boleh guna untuk cari pendapatan tambahan. Nak buka gerai ke, jual nasi lemak ke, nak menjual kat Shopee dan sebagainya. Ini sikit sebanyak boleh membantu mereka. Dan yang terakhir yang saya nak kongsikan pada sesi kali kedua kali ini adalah, kalau jugalah ini jangan dibuat, tapi ada setengah-setengah organisasi mungkin buat. Jangan dibuat, mungkin agak di luar kotak sikit sebanyak. Kalau juga tak mampu kita bayar allowance, kita terpaksa potong allowance, terpaksa potong gaji sikit. Mungkin perkara asal yang firma boleh buat adalah bagi makanan-makanan asasi kepada pekerja. Contoh yang paling mudah adalah bagi beras, tepung, gula. Itu sebagai contoh, minyak masak. Jadi makanan-makanan asasi ini, walaupun kita tak bagi duit, kita bagi makanan asasi sikit sebanyak, ia juga dapat membantu pekerja dalam organisasi. Ini sikit sebanyak saya kongsi 7 tip pada hari ini. Itu sahaja. Setakat ini kita jumpa lagi dalam sesi yang ketiga dan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.